بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla pada pagi ini 9 Syawal 1444 bersamaan dengan 30 April 2023 kita dapat mula pengajian kita dalam tafsir surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at surah yang ke-79 juzu' yang ke-30. Juzu' yang ke-30 InsyaAllah dalam perbincangan ini kita akan masuk kepada Kita baca beberapa ayat dia Kemudian kita akan pergi kepada Muqaddimah Intisari Surah Dan juga penjelasan tentang Munasabah Surah An-Nazi'at dengan Surah An-Naba Kemudian kita akan pergi kepada tafsir ayat Dan lima faedah yang dapat kita kumpul, yang dapat kita petik, ambil daripadanya insyaallah. Mai kita mula baca ayat dulu. Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman muka surah muka surah dia surah An-Nazi'at muka surah 1346. 1346. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة Barik sekat tu dulu. Ayat ni panjang dia lajak sampai ayat 14. Kita nak pergi ke Muqaddimah. undur ke muka surat 1345 muqaddimah surah an-naziat surah ini diturunkan di Makkah dia panggil Makkiyatun. surah makkiyah naqala al-ijma' ala zalik ghair wahid min al-mufassirin maknanya ramai ulama tafsir kata ijma' dah surah ini Makkiyatun. diturunkan di Makkah mengandungi 46 ayat. Ada 46 ayat. Asma'us surah, nama-nama surah. Berapa nama ada? Yang pertama dinamakan surah An-Nazi'at. Maksudnya makhluk-makhluk yang mencabut apa yang ditugaskan mencabutnya. Ada ulama tafsir kata malaikat. Kerja dia cabut nyawa kerana pada awal surah ini di awal surah ni awal surah ni Allah Taala sebut Allah Taala bersumpah dengan makhluk-makhluknya itu malaikatnya dan juga dengan makhluk-makhluknya yang lain yang disebutkan pada ayat-ayat yang berikutnya bahawa manusia akan dibangkitkan hidup semula pada hari kiamat untuk menerima balasan satu yang kedua dinamakan juga surah ini dengan nama surah As-Sahirah. As-Sahirah dengan ha. Kerana terdapat lafaz As-Sahirah di tengah-tengah ayat ini. Hmm. Wa lam fi ghairiha minas as Tak ada dah. Perkataan ini dalam surah lain tak ada. Nama dia As-Sahirah. Yang ketiga nama dia at طام kerana terdapat lafaz at-tamah dalam surah ini walam yaqa fi ghairiha tak ada di tempat lain uh, itu di antara tiga nama yang disebut An-Nazi'at As-Sahirah At-Tamah kita pergi kepada intisari kandungannya menegaskan tentang kebenaran hari kiamat yang tidak sepatutnya diragukan oleh sesiapa pun. Kemudian ditegaskan bahawa kedatangan hari itu ialah pada ketika berlakunya tiupan sengkakala yang pertama yang menggoncangkan alam sehingga mati segala yang bernyawa dan punah ranah sekalian makhluk selain dari yang dikecualikan oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian diikuti oleh tiupan sengkakala yang kedua yang menyebabkan orang-orang yang mati semuanya hidup semula serta keluar dari kubur masing-masing. Semuanya itu adalah benar dengan tidak syak lagi. Lalu diberi amaran bahawa sesiapa yang mengingkarinya dan berdegil dalam kekufurannya maka mereka akan menerima akibat yang seburuk-buruknya sebagaimana yang telah menimpa Fir'aun dan kaumnya yang kufur engkar. Setelah itu diterangkan peristiwa-peristiwa yang akan berlaku pada hari akhirat dan balasan yang didapati oleh orang-orang yang taat dan orang-orang yang dirhaka. Kemudian Allah Taala menerangkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengenai golongan kafir yang selalu bertanya secara mengejek-ngejek tentang bilakah datangnya hari kiamat yang dijanjikan itu. Kerja kapi dia mari tanya bukan tanya nak belajar. Bukan mari tanya nak mengaji, mari tanya nak perli, mengejek. Oh kelate kata mari tanya nak menyanyi, menyanyi. Bila ke mak? Mak. Ah. Oh mama, bila nak ke mak tu? Itu perli. Kepada mereka ditegaskan bahawa hal itu tidaklah termasuk dalam tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya kepada Allah jualah terserah kesudahan ilmu mengenai bila kiamat. Ya, tak ada siapa tahu. Allah saja tahu. Tugasmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyalah memberi amaran kepada orang-orang yang takut akan huru-hara hari kiamat itu. Sangatlah dahsyatnya huru-hara hari itu sehingga orang-orang yang bersalah merasa pada masa melihatnya seolah-olah mereka tidak tinggal di dunia melainkan sekadar satu petang atau paginya saja. Maknanya terlalu pendek. Tak seru apa kata orang. Kita berpindah kepada maqasidus surah dalam tafsir al-muharrar. Min ahammi maqasidis surati taqriru anna al-ba'tsa haqqun. Di antara objektif surah ini nak menguatkan menetapkan bahawa kebangkitan semula itu benar dan menyebut satu sudut daripada huru-hara hari kiamat dan nak menolak ke atas orang-orang yang mengingkari kebangkitan semula wa tahdiduhum wa tarhibuhum dan memberi amaran kepada mereka jangan hidup main-main jangan hidup gurau main kata orang Eh mari perli. Nya jumpa lah tu nak, nak sangat kak? Ha. Mari perli. Nak sangat kak kita jumpa lah. Di antara dalam surah ini Allah Ta'ala sebut tujuh poin isu yang yang uh, apa ni dibahagikan kepada tujuh perkara. Yang pertama, isbatul ba'si wal jazak. Allah Ta'ala nak isbatkan, nak nyatakan bangkitan semula dan balasan amalan. Kedua yang kedua Aradu 'ala al-musyrikin al-munkirin liwuqu' al-ba's. nak menolak hujah-hujah puak-puak musyrikin yang mengingkari akan terjadinya kiamat. Salisan Zikru janibin min qissati Musa alaihissalam. Allah Ta'ala sebut satu cebis daripada kehidupan Nabi Musa AS dan ianya diutuskan kepada Fir'aun Rabi'an yang keempat Iqamatul Adillah nak menegakkan dalil ala isbatil ma'asi wa'anahu haqqun kiamat itu benar dan Allah Ta'ala tunjuk sebut beberapa tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Khamisan yang kelima, zikru syai'in min ahdathil akhirah. Allah Ta'ala sebut, sebahagian secebis daripada peristiwa-peristiwa di akhirat dan huru hara hari kiamat. Sadisan yang keenam, bayanu husni aqibatil muttaqin. Allah Ta'ala nyatakan eloknya kesudahan akhir kehidupan orang yang bertakwa dan betapa dahsyat buruknya azabnya bagi orang yang kafir. Sabian yang ketujuh al ijabatu ala as'alatil musyrikin. Nak menjawab kepada beberapa persoalan yang ditimbulkan soalan provokasi daripada puak kafir tentang berlakunya kiamat. Bahawa ilmu tentang kiamat ini Allah sahaja yang mengetahuinya. Rasul sallallahu alaihi wasallam memperingatkan. Memperingatkan manusia supaya sentiasa buat persiapan. Hmm. Panjang mana memhidup di atas dunia kamu tetap akan mati. Dan selepas kematian itu perjalanan kita yang sangat jauh, sangat dahsyat, sangat berat untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla menerima balasan sama ada orang tu orang baik dia akan ke syurga Allah majalna ja minha ya Allah jadikan kami dari kalangan mereka ataupun sebaliknya wal iyaz billah ini uh, sehingga kan puak kafir mengatakan bahawa dia duduk atas dunia ni sekejap ya baru berapa minit gitu ya sebab tak berasa lama sebab apa tak lama, sebab bila kena azab dia tak rasa dah benda tu satu. Nikmat yang dia ada di dunia dulu macam tak tak rasa apa-apa. Kita berpindah kepada munasabah. Munasabah susunan surah. Di antara surah Al-Naba dengan surah Al-Nazi'at. Yang pertama, Tashabuh Al-Mawdu. Tajuk dia hampir sama. Tajuk dia hampir sama. Dua-dua surah ini menceritakan tentang hari kiamat dan huru haranya. Dan akhir perjalanan orang bertakwa dan juga akhir kesudahan orang-orang yang jahat. Sama tajuk dua-dua ada belakang. Kedua, munasabah yang kedua tasyabuhul matla' wal khatimah persamaan permulaan surah dan akhir surah dua surah ini permulaan dua surah ini Allah Ta'ala sebut tentang bangkit semula dan kiamat surah yang pertama an nabak menguatkan adanya kiamat dan hurharanya dan hisap pembalasan surah an naziat Allah Ta'ala mula dengan Bilqasami dengan bersumpah beberapa sumpah bahawa kiamat itu pasti akan terjadi untuk merealisasikan apa yang Allah Ta'ala sebut di akhir surah Amma Ya Tasa'lu surah uh, An-Naba Allah Ta'ala akhiri dengan inzar amaran keras Siapa-siapa tak mau ikut mereka akan diazab. Surah ni surah An-Nazi'at ini khutimat bil kalami. Allah Taala akhiri dengan beberapa kata-katanya. An amma fi awaliha di awal Allah Taala sebut tentang bangkit semula, perhimpunan mahsyar, kiamat dan di akhirnya dikuatkan lagi bahawa kiamat itu pasti akan berlaku ini semua menjadi dalil bahawa Al-Quran itu mari daripada satu sumber yang sama min misqatin wahidah daripada sumber yang sama iaitu daripada Allah Azza wa Jalla baik pada jemaah sekalian kita masuk kepada tafsir ayat Bismillahirrahmanirrahim Wan naziatigarqaa Wan naziatigarqaa Allah Taala bersumpah demi makhluk makhluk Tengok yang mencabut apa yang ditugaskan mencabutnya dengan cara yang sekasar-kasarnya Tengok nota di bawah. Allah Ta'ala bersumpah dengan makhluknya yang tersebut pada ayat ayat satu hingga ayat lima. Mana lima kali sumpah. Bahawa hari kiamat tetap akan berlaku. Oleh kerana tidak diterangkan jenis-jenis makhluk itu, maka ahli tafsir memberikan tafsiran yang berbeza mengenainya. Ada yang mengatakan makhluk itu malaikat. An-Nazi'at. Yang mencabut nyawa. Ada yang mengatakan bintang-bintang dan ada juga yang mengatakan lain dari itu. Jadi Naziat ah tu pencabut siapa dia? Tulis yang pertama sekali, Uqsimu bil malaikati allati tanzi'u arwahal kufar min abdanihim bi Allah Taala bersumpah dengan malaikat malaikat maut yang mencabut nyawa orang kafir bi dengan kasar dengan keras. Nah itu satu satu pandangan. Eh uh, Ayat ini diterangkan dalam surah Al-Anfal. Surah Al-Anfal ayat 50. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafarul malaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum. وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقَ Tengoklah orang mati tu Dari kalangan orang kapi Malaikat pukul muka dia Belakang dia Maknanya dengan penuh dengan azab Kita dah sebut dulu beberapa kali Hadis Al-Bara' bin Azib Yang panjang Maknanya bila orang ni mari Orang yang baik mari Malaikat malaikat yang mau datang diiringi oleh malaikat yang baik-baik mukanya ceria tapi kalau orang itu kafir nak mati hok mari itu malaikat sudul wujuh muka dia gelap hitam ma'humul musuh dan dia ada air kapan yang busuk daripada neraka Na'uzubillah. kemudian malaikat panggil ayya tuhan nafsul khabisatu ukhruji ila sakhatillahi wa ila sakhatin min Allahi wa ghadab. Eh, roh jiwa yang keji keluarah kepada kemurkaan Allah. Bila malaikat nak tarik itu, roh tu lari masuk dalam maka dia sentapnya. Hadis ini panjang ana tak ulas pula. Tuan-tuan boleh tengok dalam siri yang lepas. Yang pentingnya ulama tafsir dalam muharra dia pilih annazi'a itu malaikat yang mencabut nyawa orang-orang kafir ada juga pandangan kata ha huh, itu benda lain ada kata mati ada kata nujum bintang-bintang yang dicabut daripada ufuk tadilah dalam tafsir kata tadi bintang-bintang ada juga yang mengatakan benda lain. Nah, tapi masyurnya adalah ayat ini. Iaitulah malaikat. Yang kedua. Tulis yang kedua. Sumpah yang kedua. Wannasyitati nashta. Dan yang menarik. Apa yang ditugaskan menariknya. Dengan cara yang selembut-lembutnya. tadi kasar. Siddah dengan kuat. Gharqah. Yang ini nashta. Dengan cara lembut. Apa dia ni? Iaitulah Allah Ta'ala bersumpah dengan malaikat yang mencabut nyawa orang mukmin bisuhulatin warifqin dengan lembut wa suratin cepat wa khifatin ringkas ya. Malaikat mari hadis panjang tadi lah. Hadis Al-Bara bin Azib tadi hadis yang sama. Dia mari in innal abdal mukmin idza kana fi qita'i minad dunya. Orang mukmin bila nak mati malaikat mari biyadul wujuh muka dia cerah bercahaya dia bawa kain kapan daripada syurga malaikat dia dekat kepala dia panggil ya Tuhan nafsu tayyibah ukhruji ila maghfiratin minallahi waridwan wahai jiwa yang baik keluarlah ruhmu dalam keadaan baik maka dia keluar macam titisan air keluar tak keluar pelahan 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 tarik letak di atas kafan yang daripada syurga dibawa ke langit. Hadis ini telah kita bincang banyak kali lah. Akhrajahu Ibn Abi Shaybah wa Imam Ahmad wa Tayalisi wal Hakim bi alfazim mutaqaribah. Dan hadis ini sahih. Alhamdulillah. Tengok yang ketiga. Wassabihati sabha dan demi makhluk-makhluk yang cergas bergerak menerima perintah dengan gerak yang secergas-cergasnya apa dia di sini jadi Allah Taala sebut di awal surah malaikat yang kasar menarik nyawa orang kafir malaikat lembut tarik nyawa tarik nyawa apa tarik nyawa orang yang beriman kemudian Allah Taala sebut di sini Wasabihati sabha Allah Ta'ala bersumpah dengan malaikat yang duduk berterbang di udara Terbang di langit Menjalankan tugas yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla Jadi kata Ibn Jarir Khilaf ulama tafsir tentang Wasabihati sabha Ada katanya kematian malaikat yang duduk berjalan menjalankan tugas ada katanya al mautu yasbahu fi nafsi bani adam mati kematian yang duduk berlega dalam tubuh manusia ni an nujum ada katanya bintang-bintang yang berjalan di paksi di tempat perjalanan di falak dia jadi wallahu alam yang mana satu ada ulama kata malaikat. Jadi wasabihati sabahani. Malaikat yang cergas. Yang berjalan menjalankan tugas. Kemudian yang keempat. fasabiqati sabqa. Lalu masing-masing berlomba-lomba. Dahulu mendahului menjalankan tugas dengan cara yang sungguh. Yang sesungguh-sungguhnya. Hai dalam tasbih Muharram memilih malaikat fal malaikah allati tusari'u ila tanfizi amrillah bila ta'khurin wala ibta malaikat yang segera melaksanakan tugasan yang Allah Taala beri tanpa tangguh dan tidak lagi ibta apa ni lambat-lambat tak dapat dapat yang arahan terus menjalankan tugas orang panggil tak ada takwe banyak tak ada yang jadi yang dia tahu banyak ni kita hak malah ni. Malaikat la ketaatan yang mutlak. Yang kelima fal mudabbirati amra serta menyempurnakan serta menyempurnakan tadbir urusan alam yang diperintahkan kepadanya sumpah demi sumpah sesungguhnya kamu akan dibangkitkan hidup semula pada hari kiamat jadi fal mudabbirat amrani fal malaikatul tudabbiru ma wakkalah Allah malaikat yang telah menjalankan tugas semua yang Allah Taala perintahkan kepada mereka tak ada malaikat ni jaga nyawa malaikat ni jaga bukit malaikat ni jaga awan malaikat ni hafazah jaga kita semua malaikat menjalankan tugas jadi tak payah kita duduk belak-belak ni setengah orang ni bila nak masuk hutan ajar bui salah kau gitu salah kau ni salah ke pokok ada macam-macam dia punya bomoh-bomoh ni duduk ajar orang belak-belak hmm baiklah yauma tarjufur rajifah pada masa berlakunya tiupan sengkakala yang pertama Yang menggoncangkan alam Sehingga mati segala yang bernyawa Dan punah, dan punah ranah sekalian makhluk Selain daripada yang dikecualikan oleh Allah Azza wa Jalla Jadi tarjufur rajipah itu Tattaribu al-ardu watan Jadi bumi ini bergoncang Jadi gempa bumi dia itu Dia panggil bergoncang Maka jadi gempa bumi ha, Jadi bila jadi gempa bumi ke eh takutlah kitanya tatba'u haradifa ayat 7 tatba'u haradifa tiupan yang pertama itu diikuti oleh tiupan yang keduanya ia menyebabkan orang-orang yang mati semuanya hidup semula serta keluar dari kubur masing-masing habis uh, hadis Ayat ini ditafsir dengan hadis. An Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dhahaba thulutsal laili qama Apabila berlalunya dua per tiga malam baginda bangun bersabda ayyuhan nas eh manusia semua uzkurullah uzkurullah bangun ingat kepada Allah, bangun berzikir kepada Allah, ja'atir rajifah tatba'u harradifah. Ha ini ayat dia dia tafsir ayat ni, ja'atir rajifah, marilah hari yang bergoncang tatba'u <tusuk diperhatian> harradifah diikuti oleh tiupan yang keduanya. Ja'al mautu bima fi, ja'al mautu bima Telah datang kematian dengan segala kesusahannya, telah datang kematian dengan sakaratnya. Ini cukup menakutkan kita. Hadis al-hadith akhrajahu Tirmizi wal lafzu lahu wa Ahmad mukhtasaran. Jadi hadis ni uh, sahih. Apa jadi dengan manusia pada hari itu? Qunuu yawma idhin wajifa. Hati manusia pada hari itu berdebar-debar takut. Abasaruha khashi' Pemandangannya tunduk gerun ha, Maknanya hati orang kapi Yang mendesta yang tak percaya dulu ah Ada sungguh oh, celak berarti mata tengok Eh kiamat sungguh Ingat ke tak jadi Itu ha, dia berani perli Nabi itu Sebab dia tak percaya Orang kalau percaya dia tak akan perli Dia akan, oh, dia akan buat persiapan macam kita hari ni kita percaya Tapi persiapan yang kita buat kuat tak kuat Tak berapa kuat nah, Itu kita bimbang hari ni persiapannya tak kuat Percaya tak percaya Tak percaya Percaya Puak kapi tak percaya langsung Langsung tak percaya Tapi kita orang yang beriman kita percaya Tapi persiapan pula tak berapa mantap Kita kata kita akan rugi juga Ah, oh. Apa buat kapi kata? Ya kuluna a inna <Sing> la marduduna fil hafirah. Mereka yang engkar berkata sungguhnya kita akan dikembalikan hidup seperti keadaan di dunia dulu. Ah, baru tahu. Dia kata a inna <Sing> la marduduna. Anda mau duduk ahyak mauta? Eh, kita mati jadi tanah hidup balik. Wei, oh, hey, pelik. Yang penting ayat dia tu perli. A kunna 'izaman nakhirah. <tuh> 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 Bolehkah dihidupkan semula sesudah kita menjadi tulang yang reput? Ha, nah, itu ya hujah dia nya. Tulang reput, tulang reput. Tulang dah reput boleh jadi hidup balik. <tuh> Sebab dia mikir dengan otak dia jadi gitulah mereka berkata lagi secara mengejek kalaulah berlaku yang demikian sudah tentu kembali kita hidup semula itu satu perkara yang merugikan Ay, kalau hidup balik rugi kita Ay, kita tak buat amal kita tak percaya Ay, nak kata apa rugi tak rugi pun mu tunggulah In fa inna ma hiya zajratun wahidah Menghidupkan semula tidaklah sukar Kerana berlakunya perkara itu hanyalah dengan satu jeritan Yang terbit dari tiupan sengkakala yang kedua Jadi Allah kata bukan satu benda yang payah bagi Allah Puak kapi duduk memikir tak percaya Jadi rasa-rasa payah Uh, fa inna ma hiya zajratun wahidah fa inna ma hiya sayhatun wahidatun wa nafqatun tufakhu fi suri bila tikrar maknanya israfi dia akan tiup sekali ya surunai mati habis lama Allah Taala perintah tiup yang kedua hidup balik tu ya nah, cuma ada khilah dua kali ke tiga kali itu je bukan kata dia pe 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 macam macam penjual aiskrim itu tak nafkhatun wahidah maknanya sekali tiup. Tiupan tu dua kali atau tiga tapi sekali tiup tu sekali. Dia tidak ulang lagi. bukan macam penjual aiskrim kata orang. Hmm. Allahu akbar. Ayat ini ditafsir dengan surah As-Saffat ayat 19. Allah kata, fa innamaha hiya zajratun wahidah. فإذا هم ينظرون sekali tiu empat kat, kelipah kelipah tengok mu aku eh celak dah kita bangkit dah kita ha dalam hadis nabi kata apa hadis panjang ni kita ambil tepat poin kita nak yasaqun nas <Sess> <Sess> manusia semua dia apa ni mati ثم يرسل الله أو قال ينزل الله مطرا كأنه طل أو ظل Kemudian Allah Ta'ala turunkan hujan Atap macam hujan renyarnya itu Turun Fatam butu minu ajsadun nas Maka manusia yang ada tulang dia ni Tulang sulbi dia tu Dia panggil ajbu zanak Hidup balik Hah? Summa yunfakhu fi ukhra. Bila manusia lengkap hidup balik, tak hidup lagi. Jadi tumbuh semula, tumbuh daging dia tu. Tumbuh balik. Fa summa yunfakhu fi ukhra. Kamu dia israfi tu sekali lagi. Pek. Fa idahum qiyamun yanzurun. Semua bangun belaka, keluar daripada kubur. Summa yuqalu ayya ayyuhan nas. Hei manusia semua, halum ila rabbikum. Mari berkumpul di tempat, bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. hadis, rawahu muslim. Allah kata apa di akhir ayat, fa'izahum bisahirah. Yang menyebabkan mereka dengan serta-merta berada di buka bumi yang putih rata. Yang putih rata. Dia panggil ardul mahsyar. Bumi mahsyar. Ada kata kata masyarakat di mana? Di Syam. Wallahu alam. Yang pentingnya kita akan kumpul balik. Fa'izahum bisahir ay wajhal ardi wa zahraha mana duduk atas muka bumi tu keluar daripada kubur keluar duduk atas muka bumi kita pun tengoklah apa yang berlaku depan mata kita Allahu akbar Tamaklah tafsir ayat sekarang kita berpindah kepada mencari lima faedah yang boleh kita uh, ambil pengajaran dan aktibar sebagai bekalan dalam hidup kita ini, insyaAllah. Al-fa'idatul ula, fa'idah yang pertama. <tik> Makhluk yang mencabut dengan cara yang kasar. Siapa dia di sini? Iaitulah para malaikat kenapa disebut nazi'at? Wa zukiru bilafzi ni Ini untuk orang ngaji bahasa Arab. Nazi'at tu maknanya lafaz muannas. Sedangkan malaikat ni tidak jantan tidak betina. Malaikat dia tak jantan tak betina. Laki-laki pun -laki, tak, perempuan pun tak. Ha. Jadi kenapa dia guna taknis? Ma'anhum laysu inasan. Dia tu bukan bukan perempuan. Jawabnya li annahu ta'ala aqsama bi tawaifiha. Allah Taala bersumpah dengan grup. Wa taifatu muannasatun. Kalau kata taifah tu sekumpulan. Maka dia itu muannas. Maka dia ambil al malaikatu yakni taifatul malaika. Allah Taala bersumpah dengan sekumpulan malaikat. Kerja apa malaikat ni? Kerja dia mencabut nyawa. Mencabut nyawa dia. Pandahlah tu bahasa Arab sikit dah. Macam uh, solat jenazah, solat jenazah. Solat jenazah kita belajar doa dia mayat laki-laki Allahumma fillahu mayat perempuan Allahumma fillaha tapi kalau kita tak erti kita pandai Allahumma fillahu ya nak tukar ha tak pandai boleh tak boleh Soh ke tidak Doa tu jadi ke tidak Kalau kita baca kepada mayat perempuan ha, Ulama hadis Ulama bahasa kata soh Ataupun kita salah apa Tersalah baca Mayat laki-laki Kita pergi baca Allahumma filaha warhamha Boleh ke tak boleh Jawapnya jadi juga Sebab Kita tengok kepada asal cerita Maknanya kalau kita tengok pada dia mayat Allahumma fil lah tak kira laki-laki ke perempuan kalau kata Allah apa ni tengok kepada Allahumma fillaha tengok kepada dia tu jenazah jenazah ni laki-laki pun jenazah perempuan jenazah juga ha, itu ulama bahasa kata boleh ha, siapa juga sini dipanggil uh, malaikat laki-laki tidak perempuan cuma hak kata malaikat anak perempuan Tuhan tu pokok gila hak apa ni musyrik di Mekah tu Maka Allah Ta'ala bersumpah dengan Tawaf, dengan ta'ifah, dengan grup malaikat. Sesah satu masalah kita. Faedah yang kedua. Al-Faedah tu saniyah Fal-mudabbirati amra. Fal-mudabbirati amra. Malaikat yang menyempurnakan tugasan malaikat yang menyempurnakan tugas. Kata di para ulama annakullu harakatim fis samawati wal ardi. Semua gerak-gerak gerakkan pergerakan di langit dan di bumi termasuklah falak bintang-bintang matahari dan bulan, angin, awan, tumbuhan dan haiwan semuanya terjadi hasil daripada malaikat yang menjaganya. Semua itu kerja Allah Tuhan tu hai malaikat menjaga awan isi penuh air dalam ni bawa ke bawah kan ni bawa ke sini bawa ke sini terlebih isi banjir situ ha itu kerja malaikat Jadi malaikat bekerja dia maka kita kata ramainya malaikat itu Allah Taala saja yang mahu mengetahui berapa bilangan tak tahu sebab kalau jaga kita ni berapa malaikat. Padu jaga pokok, jaga gos, jaga semua di belakang. Ha nah, itu malaikat. Jadi Allah Subhanahu taala telah mewakilkan melantik malaikat di alam ulwi, alam langit Wasufli alam bawah, alam bumi. Malaikat ada belakang Malaikat bertugas dengan izin Allah, dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Dia bukan buat panas-panas sendiri, tidak. Allah Ta'ala suruh Malaikat je buat ha, nah, Jadi kerja malaikat tu besar lah Hei malaikat Dia kerja dia besar hmm. Faedah yang ketiga Yawma tarjufur rajifah Tatba'u harradifah ha, nah, Jadi Hari rajifah Hari tiupan serunan yang pertama Mati habis Kemudian Allah Ta'ala turun hujan. Hidup balik. Tumbuh balik, tumbuh, tumbuh. Kemudian mari tiupan yang kedua. Di sini para ulama mengatakan, An-nafhu nafkatan. Dua kali tiupan serunai. Mati. Tiup yang pertama mati, binasa habis. Tiup yang kedua, apa dia? Bangkit semula. Dalam tafsir, di antaranya tafsir qurtubi contohnya Dia kata Ikhtalafal ulama'u Para ulama berbeza pandangan tentang berapa kali tiup Hak ramai ulama'nya kata Dua kali ya Dua kali uh, Tiup mati Sekali lagi tiup hidup balik Ha, uh, tiup mati hidup balik ini ramai ulama kata gitu. Ada sebahagian ulama dikatakan la wahya salasu nafakhatin tiga. Tiga kali tiup. Ah ha, tiga kali tiup. Yang pertama dia panggil al-faza'. Faza' ni maknanya macam amaran. Jadi satu kejut habis orang, kebengongan, tak mati lagi. Tiup yang kedua bati semua. Tiup yang ketiga bangkit semula. Kita kata wallahu alam berapa kali tiup berapa kali tiup yang pentingnya Allah Taala sebut si Israfil akan tiup yang pertama mati yang kedua hidup balik. Satu lagi yang khilahnya dia panggil nafkhatul faza. Tiupan memberi amaran. Kejuk abi orang. Tak mati lagi. Allahu akbar. Baiklah. Kalau ni kalau kita masuk panjang pun tak jadilah. Yang penting bagi kita persiapan kita tu. Yang keempat faedah yang keempat kita tak ambil semua ayat ni panjang. Qulubun yawma idzin wajifa Hati pada hari itu gementar ay qulubul <tik> kufar. Hati orang kafir sangat-sangat takut. Ha. Allah Taala sebutkan dalam Quran tu. Orang kafir akan takut huru-hara akan berlaku tapi berbeza pula apa dia? Hati orang beriman. al qaaluu Rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanzalu 'alaihimul malaa'ikatu alla takhafu wa la tahzanu Berbeza dengan orang yang beriman, orang istiqamah nak mati pun malaikat turun. La takhaf wa la tahzan. Mu jangan takut, jangan duka cita. Orang kafir nak mati. Oh. Malaikat hak mari tu baik-baik belaka muka tu. Di akhirat esok orang yang beriman bangkit dalam keadaan aman, tenang. Orang lain duduk bawah panah, dia duduk bawah teduh. Tak timbul lagi isu apa ni stroke haba tak haba tak ada sebab dia duduk di bawah bawah apa tu di bawah teduhan bayangan aras pada hari kiamat Allahumma ja'alna minhum ya ra ya Allah jadikan kami keluarga kami orang yang kami sayangi di kalangan mereka yang aman di akhirat beriman di dunia amin ya rabbal alamin jadi orang kafir takut قلوب يومئذ وَاجِبَةٌ قلوب الكفار قلوب المؤمن مطمئنة تنان منيرمه أرحم الله عز وجل تنقل أَجِيكَ ke يا رب العالمين يا ارحم الرحيم ينتر اخير الله تعالى سبو أبا ان فاذا هم بِالسَّاهِرَةِ فانما هي زجره واحده فاذا هم بِالسَّاهِرَةِ Satu lagi tiupan semua mereka akan kumpul jalla wa ala min quwwatihi wa qudratihi Allah taala yang maha berkuasa maha agung kekuatan dia yang tak ada yang tak ada siapa boleh boleh cabar tidak ada bandingannya hanya cukup dengan sekali je tiup sekali mati habis tiup sekali lagi bangun semua tak ada banyak kali bahawa jalla wa'ala lahul quwwatul balirah Allah Ta'ala yang punya kekuatan, kekuasaan yang cukup besar Jadi tak ada siapa boleh lawan Tak ada siapa boleh sekat Apa yang dikendaki oleh Allah Azza wa Jalla Jadi kita yakinlah percaya Bahawa Allah Ta'ala itu maha berkuasa sungguh-sungguh Tidak ada siapa yang boleh mencabarnya Tidak ada siapa yang boleh boleh nak lawan Jadi zajratun wahidah Maknanya satu tempikan Maka ketika itu bari habislah orang yang ada tu pakak bangun belaka. Fa inna ma hiya uh, fa izahum bisahirah. Bangun habis duduk di tanah satu tempat yang Allah Taala telah tetapkan di manakah kita akan berkumpul. Ya Allah ya Tuhan kami berikanlah kepada kami dapat berkumpul dalam keadaan aman. Kami akan bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah redha dan layaklah kita ke syurganya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tamaklah lima faedah yang dapat kita ambil daripada surah An-Nazi'at ayat 1 hingga 14 insyaAllah. Dalam siri yang akan datang kita akan masuk kisah Nabi Musa AS bermula ayat 15 sehingga ayat 26. Ayat 15 sehingga ayat 26. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh